Okey, kalau korang nak tahu kan, satu ketiga dulu ringgit dengan juga Singapore dollar ni dia at par tau. Maksudnya satu ringgit bersamaan dengan satu Singapore dollar. Akan tetapi keadaan ni telah pun berubah pada tahun 1973 apabila kedua-dua buah negara ni mengamalkan satu dasar moneter yang berbeza lah. Jadi semenjak tahun tu lah bahawa kadar tukaran antara ringgit dan juga Singapore dollar ni dia berubah dan juga nilai ringgit ni semakin jatuh lah daripada setahun ke setahun berbanding Singapore dollar. Ringgit mencatatkan penurunan hampir 6%. Kejatuhan ringgit. Kejatuhan berterusan mata wang ringgit. Ringgit jatuh kepada paras terendah. The ringgit breached the 3.50 ringgit mark against the Singapore dollar earlier this morning. Soalnya, kenapakah keadaan ini berlaku dan apakah kesan dia kepada ekonomi Malaysia? Sebenarnya guys, untuk pengetahuan korang, punca kepada perbezaan di dalam kadar tukaran ini adalah